Semua orang maklum, taubat adalah satu-satunya kunci untuk kita mendapatkan syurga sekiranya kita telah melakukan dosa-dosa yang terdahulu. Kunci taubat ini adalah menyesal terhadap apa dosa dan kesilapan yang telah kita lakukan. Hadis Nabi SAW menyatakan penyesalan itu adalah taubat, seperti saya katakan tadi. Namun tentu saja tidak cukup dengan menyesal, kita juga mesti berazam untuk tidak mengulangi kesalahan tersebut. Bagaimana cara taubat kita diterima? Ada 3 cara taubat diterima. Yang pertama, hendaklah kita menjauhi dosa atau maksiat yang dilakukan. Kedua, menyesal atas dosa yang kita lakukan. Ketiga, berazam tidak mengulangi lagi kesalahan yang dilakukan. Saya ingin berkongsi satu cerita. Pada zaman Rasulullah dulu, sebelum kalian ada seorang lelaki membunuh 99 orang. Kemudian ia mencari seorang yang paling alim di dunia. Maka ia ditunjukkan kepada seorang pendeta, iaitu rahib. Maka ia pun datang kepadanya dan mengatakan bahawa ia sudah membunuh 99 orang. Apakah ia masih boleh diterima taubatnya? Jawab pendeta, tidak. Maka dia membunuh pendeta itu sehingga sempurnalah dia membunuh 100 orang. Kemudian ia mencari lagi seorang ahli alim di muka bumi ini. Maka ia ditunjukkan kepada seorang alim dan berkata bahawa ia membunuh 100 orang. Apakah masih bisa diterima taubatnya? Jawab orang alim itu, ya. Siapakah yang dapat menghalangi taubat seseorang? Berangkatlah ke desa di sana. Sesungguhnya di desa itu penduduknya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Sembahlah kepada Allah bersama mereka dan jangan kembali ke kampungmu. Sesungguhnya kampungmu itu tempat yang buruk. Maka berangkatlah orang itu. Ketika sampai di tengah perjalanan, dia mati. Maka berselisih malaikat rahmat dan malaikat azab. Malaikat rahmat berkata, ia datang bertaubat kepada Allah dengan hati yang ikhlas. Maka malaikat azab, ia belum pernah berbuat kebajikan sedikit pun. Akhirnya datanglah malaikat dengan berbentuk manusia lalu menjadikannya sebagai hakim. Kata hakim, ukurlah antara 2 tempat, manakah yang lebih dekat, berarti itu untuknya. Maka mereka mengukurnya, ternyata lebih dekat kepada tempat yang dituju. Maka dia diterima oleh malaikat rahmat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Begitu besar ampunan Allah Subhanahu wa taala, bahkan untuk seseorang yang membunuh 100 orang sekalipun tetap taubatnya diterima. Jadi siapakah kita manusia untuk menghakimi taubat seseorang? Walaupun di saat-saat akhir penghidupan kita, sekiranya kita sempat untuk bertaubat, maka pastinya Allah akan menerima.